السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وامامنا وقدوتنا وبسنتنا سيدنا ومولانا محمد اشرف الانبياء والمرسلين وامام المتقين وقائد العهد والمجاهدين وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين عدد الفرس المفروض سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واخلو عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد يملي يعني Muliakan seluruh pusat kepimpinan di jawatan kuasa Masjid Kota Iskandar yang dikasihi seluruh para pendengar ilmu, para mustamik, muslimin dan muslimat semoga kita semua mendapat keampunan dan rahmat Allah Jalla wa'ala amin wa amin Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu SWT atas yang pakunya taufik dan yang pakunya hidayah dari Allah apa kita bertemu pada petang ini yang Allah muliakan petang khamis yang mana kita akan masuk pada malam penghulu segala hari malam jumaat pada maghrib nanti dan alhamdulillah panjang umur kita sehari lagi untuk kita memperbaharui taubat kita dan memperbaharui iman kita dengan memperbanyak akan lafaz zikir tahlil dan memperbanyak akan istighfar bertaubat dari segala dosa-dosa kecil dan apatah lagi dosa-dosa besar yang kita lakukan terhadap Allah Subhanahu wa taala dan juga sesama manusia sebesar-besar rahmat dan sebesar tinggi-tinggi nikmat yaitulah Allah mengutuskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke atas muka bumi ini dan nikmat yang paling besar yaitulah nikmat menjadi umat Nabi Muhammad sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana kalau kita menyebut tentang nikmat yang paling agung Sebahagian mengatakan Islam dan iman Ataupun iman dan Islam itu nikmat paling agung. Tetapi mana mungkin kita mendapat nikmat iman dan nikmat Islam Tanpa Rasulullah SAW Maka Rasulullah SAW itu adalah Seagung-agung nikmat dan menjadi umat Rasulullah SAW itu adalah sebesar-besar nikmat maka kita zahirkan kita khabarkan kita ceritakan tentang nikmat yang kita dapat ini termasuk dalam tahadus bin ni'mah tahadus bin ni'mah ni kita cerita nikmat yang kita dapat kalau kita cerita nikmat kita dapat beramal ibadah kita dapat contoh kita kata syukur aku dapat puasa syukur je, saya dapat puasa hari ini puasa kamis syukur ma saya dapat semayang jemaah hari ini Alhamdulillah lah saya sejak pincin ni tak tinggal solat berjemaah sejak pincin ni tak tinggal sedekah juga saya sejak bertawabat ni kita ceritalah nikmat-nikmat kita maka amalan menceritakan nikmat kepada orang ini ada risiko risiko besar iaitu uh, penjagaan hati kita bimbang dengan menyebutkan nikmat kita yang kita dapat dari Allah kita bimbang kita dapat nikmat tu kemudian kita cerita kepada orang dia jadi ujung Rasa diri lebih baik Atau kita jadi takabur Kita merasa diri mulia dan menghinakan orang lain Atau kita boleh jadi maksiat hati sum'ah Iaitu kita nak orang sebut kebaikan kita Maka ujung takabur dan sum'ah ni Maksiat hati dosa besar Ijma' ulama' tak ada khilaf uh, dosa besar maksiat hati maka bila kita nak mengamalkan tahadus bin ni'mah menceritakan, menzahirkan memberitahu akan nikmat yang kita dapat pada orang dan biasa biasanya kita cerita nikmat pada orang syaratnya adalah menjaga hati macam mana nak menjaga hati tu kita kena pastikan hati kita tidak ada wujud tidak ada takabur dan tidak ada sum'ah melainkan syukur semata-mata kita cerita pada orang nikmat yang kita dapat dari Allah untuk kita syukuri kenapa cerita kita dapat tahajud setiap ke malam kenapa kita cerita pada orang kita dapat puasa Senin Kamis kenapa kita cerita pada orang kita istiqamah sedekah kenapa kita cerita pada orang kita dapat nikmat begitu dan begitu nah, kerana apa? tanya balik pada hati kita oh Aku nak zahirkan kesyukuran aku pada Allah Ah ha, Situ jaga niat Jaga niat tu jaga hati lah ha, Kalau tak jaga niat ha, Bimbang Tapi jaga niat tu kena berkekalan Lepas kita cerita pada orang ni Masa kita cerita Masa kita cerita pada orang Niat kita bersyukur Lepas kita cerita pada orang Tetap kita jaga nikmat Eh tetap kita jaga niat Syukur juga Kerana hati ini berbulat balik Kulu Bermula balik Kulu Maka masa kita cerita pada orang Niat kita Mensyukuri nikmat Allah Bila lepas cerita pada orang Orang masuk kereta Kita pun masuk kereta Berubah dah hati Oh, Orang tahu juga aku puasa ni Ya orang tahu juga aku tahajud Ya orang tahu juga lah Aku ngaji dia hari Ah sudah Niatnya tu seronok Orang tahu amal kita Habis Tadi niat syukur Bagus dah ah, Lepas tu bila dah seorang-seorang eh, Tadi cerita-cerita nikmat je lah Aku nak syukur nikmat Allah Tu aku cerita kat orang Tahadus bin ni'mah aduh. Menceritakan nikmat kita Yang kita dapat dari Allah Pada orang kita cerita Kerana apa? Syukur Tapi lepas kita cerita Lepas kita dah duduk seorang-seorang Eh, orang tahu juga eh, Aku naji Aku semayam Aku puasa semayang tahajud Aku puasa sunat Haa, ah, setan dia Senang biasa menggoda hati gitu Jadi boleh jadi Awalnya niatnya syukur Lalu tak jaga niat ya. jadi maksiat hati lepas tu. Selonoh orang tahu amal kita. Ha, ya kan? Maka kena kekalkan. Ha, bila terlintas rasa semua orang tahu amal kita, istirahat dah cepat. Astagfirullah. Buat apa aku semua orang tahu amal aku. Buatnya Allah tak terima amal aku, celaka aku. Ya Allah, ampunkan dosa aku. Terimalah amal aku dengan berkat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Terimalah amal aku dengan berkat para ulama, dengan berkat orang soleh ya Allah. Terimalah amal aku dengan rahmat ya Allah. Ha, cepat cepat jadi ya. Buang balik rasa sesuatu orang tahu lagi. Ah ha, awalnya niat cukup baik. Jadi dalam banyak nikmat yang kita dapat, ada satu nikmat yang paling besar dan agung sekali yang kita sebut tadi iman dan Islam itu tak agung lagi tu kerana Islam dan iman ni dibawa oleh siapa Dibawa oleh seorang makhluk semulia-mulia dan sesempurna-sempurna makhluk Khairil Anam, Khairil Anam yang bernama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nadar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mubar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan itulah insan yang membawa Islam dan iman kepada kita sehingga berperang dengan orang-orang kafir yang memusuhi Islam Baru kita dapat Islam dan iman Maka nikmat yang paling agung dan paling besar adalah Rasulullah SAW Sehingga wujud beberapa para Rasul yang mohon pada Allah Nak minta jadi umat Muhammad SAW Tapi Allah tak, tak perkenankan Kerana mereka adalah Rasul dan mereka mempunyai umat mereka sendiri nah, Maka mereka bersedih tapi kita beruntung Allah memilih kita menjadi umat Rasulullah sallallahu wa alaihi wasallam. Maka eh ni dah berapa minit ke tak? Ha? 10 minit ke? eh. Terminal. 2 minit juga eh. Eh, 10 minit. Ada 10 minit. Ni saya cakap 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 dengan lamalah. Tuan-tuan kalau puasa tak apa. Kalau nak makan dengan lapar. 10 minit ada tak? Ha, lagi 10 minit lah. Ha? Betul? Lebih kurang lah. 135 145 Ambil kuang empat puluh lima Habis korang lah saya ganti eh? satu Maka bila Seagung-agung dan sebesar-besar nikmat Iaitu Rasulullah SAW Kita kena zahirkan khabarkan ceritakan beritakan pada orang macam mana nak cerita pada orang sebesar-besar dan seagung-agung nikmat adalah Rasulullah SAW semua orang tahu antara cara menzahirkan antara cara mengkhabarkan memberitakan, menceritakan nikmat yang paling besar dan paling agung adalah Rasulullah SAW caranya adalah dengan me, uh, adalah dengan merayakan uh, adalah dengan merayakan majlis perayaan Maulidul Nabi Maulidul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ah, oh, nak cerita Maulid rupanya dalil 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 dalil, tanya dalil dalil tu Sibuk tanya dalil Kan? Ini ada yang tanya dalil sini Tanya dalil Tanya dia, dalil Dalil ni Istidlal tu apa? Madlul tu apa? Dalalah tu apa? Dilalah tu apa? Tak tahu senyap Oh, hmm, something Bukan something Kamu tak layak bertanya tentang dalil Kerana kamu bukan ahli dalil Contoh senang dia tonton pergi farmasi atau tuan-tuan pergi -tuan klinik Tuan-tuan tak nak terima contoh ni tuan pulang ni. Ha, con Contoh ni dia tak letih Nah, ha, ada satu syair Arab Barang siapa yang mempertikaikan contoh Maka kejantanannya tu tak ada ha, Tu nak terjemah ringkas lah ha, Ada satu syair Arab Siapa yang mempertikaikan contoh Tak ada kejantanan Tak gentle lah ha, Jadi Contoh ni tak boleh tinggal Lain lah contoh yang aa, Tak selari ke Contoh yang lari tajuk ke, ke Lain lah Baik Contoh ni tuan-tuan pergi farmasi Pergi klinik Lepas tuan-tuan check dengan farmasis Dia dah tahu penyakit tuan-tuan Tuan-tuan dah check dengan doktor Dia dah tahu penyakit tuan-tuan Lepas tu tuan-tuan ke mana? Pergi ambil ubat kan? Aa, ambil ubat pergi ke farmasi Ataupun ambil ubat kat klinik Contoh pun ambil ubat Dia kata makan ubat ni dua kali sehari Makan sebiji Yang ni makan tiga biji Yang ni makan malam aja, Yang ni makan dua biji lepas makan Yang ni makan sebelum makan Kita pun tanya-tanya Eh Betul ke dua kali sehari ni Yang ni betul ke Makan lepas makan Apa bukti yang nak kena makan ubat ni lepas makan Bukti kan Tentang ada yang fungsi tu? dia ambil ubat tu lain tuan tuan ni orang ni gila datang nak beli ubat ubat nak beli ubat makan-makan je lah tanya ubat tu apa bukti apa bahan dalam tu kenapa kena lepas makan kenapa kena sebelum makan kenapa dua biji tak biji? saya nak biji je kenapa kena makan dua biji buktikan pada saya apa dari dua biji kena makan hmm. tak ada je lah kita kat klinik farmasi wah wow. kalau bab agama masing-masing perasan status ulama masing-masing perasan dirinya qadi mufti nak tanya dalil tak salah nak tanya dalil kalau nak mengukuhkan pegangan amal tak pun ni kebanyakan orang awam yang bertanya dalil sebab nak menyanggah mempertikai ha, adalah ajaran-ajaran fahaman yang mengajar orang awam jadi something dalam agama. Baik. Maka kalau bertanya dengan dalil, banyak tuan-tuan dalil Maulidu Rasul ni, banyak. Saya sebenarnya nak sampaikan lain tapi dah cakap, dia masuk-masuk-masuk <tiba> Dia nak sampaikan lain pula, dia tak apa. Rezeki tuan-tuan nak dengar eh. Jadi bila bertanya tentang dalil, kita boleh pakai dalil hadis ada ulama pakai dalil nabi menyambut hari kelahiran nabi dengan berpuasa memanglah tarikh kelahiran nabi dengan tarikh kewafatan nabi sama tapi tidak bermaksud orang yang merayakan maulidul rasul bergembira adalah orang yang bergembira dengan hari kewafatan nabi ha itu salah tuduh menjadi tu something tak kena nak tuduh orang macam tu dia nak bid'ahkan orang dia nak sesatkan amalan orang dia nak kafirkan dia nak syirikkan orang ha, ini Yang ikut fahaman ekstremis macam ni ok baik maka kalau nak pakai dalil hadis ada tapi kita ambil dalil yang lebih tinggi daripada dalil hadis iaitu dalil Al-Quran yang mana dalil Al-Quran dia tak adalah sebut terang-terang hendaklah engkau menyambut maulidur Rasul tak ada disebut gitu tapi ulama menghuraikan tafsiran ayat tersebut yang berkaitan dengan tahadus bin ni'mah yang menjadi dalil kita menyambut maulidur rasul sallallahu alaihi wasallam iaitu ya, dalil dalam surah duha surah ad-duha ayat yang akhir surah duha 13 ayat ya tiga belas ayat betul tak? Ha, rasa lah tiga belas ayat saya tak ingat nak cek pun Quran tak ada sini ayat akhir surah Al-Duha A'udhu <tuk> billahi minasyaitani <tangan> rajim wa amma binihmati rabbika fahadith ringkas terjemah dia Allah memerintahkan kita menyebut-nyebut menceritakan mengkhabarkan nikmat yang kita dapat. ini dalil Tahadus dengan nikmat. Dalil kita amal apa? Kita cerita amat kita cerita nikmat yang kita dapat dari Allah dengan niat mensyukuri nikmat. Ha, maka kita cerita pasal nikmat sebesar-besar dan seagung-agung nikmat adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. That's why kerana itu kita merayakan perayaan Maulidur Rasul sebagai menzahirkan menceritakan mengkhabarkan nikmat yang paling agung adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak cukup dengan dengar surah luha tu eh tak cukup dengan itu ha itu dalil umum kita nak dalil khusus ha ini orang suka cari gaduh ada satu fahaman lah ha, kan? Fahaman tu lah Mana lagi Johor dah fatwa sesat dah Fahaman tu ha, 2016 fatwa sesat Fahaman tu ha. Ha, Tak tahu fahaman apa ha. Sebut sekali fahaman tu mana? Hmm. ha, ha tu. Dah fatwa sesat dah Kok mana sesat Akidah sesat ha. Fahaman tersebut berfahaman akidah Mujassimah dan Musyabihah Nyata sesat Antara fasik dengan kufur itu Akidah dia. Tapi kalau ambil pada fiqah Fiqah dia tak sesat Kerana fiqah itu ada khilafiah Yang dipergaduhkan oleh fahaman tersebut Banyaknya fiqahnya khilafiah Tapi khilafiah mereka Tidak berlapang dada. Khilafiah yang mereka ambil pada fiqah Mereka ekstrim Berkeras Siapa tak pegang dengan pandangan ulama mereka bid'ah ah, sesat. Ha, mereka keras. Bila keras bawa perpecahan pada umat. Ha, ini mudarat pada masyarakat. Tolak oh apa amalan tu. Tapi ada ni yang masih berpegang dengan amalan tersebut. Ha, okey. Baik. Ha, maka bila kata dalil surah Al-Duha itu menjadi dalil yang paling tinggi kerana itu ayat Quran, ha, fahaman mereka tidak mahu dalil umum dia nak dalil khusus ha, ini jadi gaduh dah bagi dalil kerana fahaman mereka amalan-amalan ni mesti nak dalil khusus panggang sebut tak nak dalil umum gitu ha, itu penyakit mereka kejahilan yang nyata yang dipanggil jahil merokap jahil yang bertingkat jahil yang bersusun mudah bahasanya pandai tak boleh nak diikut bodoh tak boleh nak diajar boleh? Nah. Hmm. Ha, doa adalah hidayah pada mereka Doa taufik pada mereka Agar Allah bukakan, futuhkan keilmuan yang benar untuk mereka Mereka ni menjadi ujian pada kita Ya, yeah. Ha, tu cerita tentang nikmat tahadus dan ha, nikmat Maka Rasulullah SAW ni bersabda pada kita Ya, yeah, habis masa dah Haa hmm. Sebenarnya nak nak kait tentang Rasulullah SAW ni Allah kurnia pada kita Allah datangkan Rasulullah atas muka bumi ni Di antaranya untuk memperbetul akhlak kita ha, Maka sebut pasal nikmat Rasulullah SAW Allah utus pada kita tu Itu cerita pasal nikmat dia dah ke situ ha, Sebab tiba-tiba ilham tu datang nak cakap Kalau ikut perancangan sebelum perkiraan tadi Nak cerita tentang Rasulullah SAW Allah utus di antara yang Nabi bawa adalah akhlak nah jadi akhlak ni ha, uh, saya nak cerita apa itu akhlak apa itu adab ramai orang ini sebut akhlak dan adab kena jaga akhlak dan adab apa akhlak apa adab nah, kemudian bila pemikiran kenal Rasulullah SAW itu sempit diingat Nabi ini lembut aja tak marah ha, tak apa tak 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 kasar eh nabi ada marah kalau belajar dalam fardhu tasawuf ghadab marah ada ketika wajib marah marah yang dipuji syarak ada ketika haram marah marah yang dicela syarak itu akhlak Rasulullah SAW. Maka kita kena reti. Kat mana kena marah. Kak mana kena tegas Kak mana kena berlembut Kak mana kena toleransi Kak mana kena keras Itu nah, ha, akhlak Rasulullah SAW nah, Dengan kafir yang begini Bagaimana nak menghadapi akhlak Nak menunjukkan akhlak yang macam mana Orang oh, main pantai semua Rahmatan lil alamin lembut panjang Salah tu Nah, uh, ada ketika Nabi menggunakan orang kafir untuk kemenangan Islam. Ada ketika Nabi menggunakan orang apa orang yang aa, maksud kata aa, munafik ataupun orang yang aa, menjadi musuh dalam selimut ni untuk me menegakkan Islam. Dia, dia kena, kena, kena akhlak Rasulullah SAW ni jangan faham pada satu sudut. Nah, aa, memang memanglah Nabi SAW ni akhlak yang paling agung, maka kena reti akhlak tu aku. Ha, tu tak sempatlah nak cerita, nak datangkan dari Al-Quran, hadis, nak cerita tentang akhlak. Nah, tak sempatlah petang ni. Jadi insyaAllah mudah-mudahan kita bertemu pada pertemuan akan datang. Jadi tuan-tuan, petang ni dapatlah satu dari Al-Quran yang tuan-tuan peganglah sampai mati yang mana kita meraihkan maulidur rasul sallallahu alaihi wasallam dengan berdalilkan surah duha ayat terakhir untuk menzahirkan nikmat kita menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umat yang akhir sekali tapi yang paling awal masuk dalam syurga tidak akan masuk nabi dan rasul yang lain dan umat-umat mereka ke dalam syurga melainkan kunci syurga itu dibuka oleh lelaki yang bernama Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib sallallahu alaihi wasallam dan diikuti oleh umatnya begitu begitu sekali Allah mengagungkan Rasulullah dan umatnya. Jadi insyaAllah cukup sekadar tu untuk petang ni. Saya mohon am ampun, mohon ampun, mohon maaf atas kekasaran bahasa, ketelanjuran kata, keburukan adab, kerendahan akhlak. Jika ada salah dalam penyampaian, saya mohon ampun dan maaf. Kita tangguh majlis kita dengan kefaratul majlis dan suratul ma'asum. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه فاغفر لي وتوب علي إنك أنت التواب الغفور لا يغفر الذنوب إلا أنت بسم الله الرحمن الرحيم والعشر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالشر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما شرها وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته